Hai sis, boleh buat satu minuman selepas baik demam dan kurangkan batuk yang kuat? Okey. Hari ni Aisyah nak introduce satu herba nama dia lohan ko atau lohon ko, maksud dia monk fruit. Cucikan dan pecahkan, kobek satu-satu dan masak dalam air. Rasa dia sangat manis, tapi diabetes pun boleh minum sebab tak naik blood sugar. Kalau tak nak masak pun boleh masuk dalam air panas je. Biar dia 10 minit macam tu pun boleh minum dah. Dia elok untuk clear toksin dalam paru-paru dan soothing untuk throat. Boleh beli kat kedai Sensei. Kalau tak tahu nak cari kat mana, boleh tengok Shopee link dalam profil Aisyah ya. 1 minggu boleh minum 2-3 kali. Tak apa, tag dan follow ya.